Bahan tambah makanan. Bahan tambah makanan boleh dibahagikan kepada 6 jenis: pengawet, anti pengoksida, perisa, penstabil, pemekat dan pewarna. Pengawet berfungsi untuk melambatkan pertumbuhan bakteria supaya makanan dapat disimpan lebih lama. Contoh bahan kimia, garam ikan masin, gula, jam, cuka mengawet mangga, natrium benzoat dan asid benzoik sos, natrium nitrat, burger, sulfur dioksida, minuman buah-buahan. Pengantioksida berfungsi untuk melambatkan pengoksidaan dalam makanan. Contoh bahan kimia, asid ascorbic ataupun vitamin C, minuman buah-buahan, PHA, BHT, margarin, tocopherol ataupun vitamin E, ikan. Perisa berfungsi untuk menambahkan rasa dan bau untuk makanan. Contoh bahan kimia, ester, makanan, aspartame, pemanis yang mengandungi kalori yang lebih rendah, MSG, makanan. Penstabil berfungsi untuk menstabilkan makanan. Antara contoh bahan kimia, lecithin, margarin dan coklat. Pemekat untuk memekatkan cecair. Contoh bahan kimia, gelatin, aiskrim dan yogurt, pektin, jam, gam akasia, agar-agar dan kanji. Pewarna berfungsi untuk memberikan warna kepada makanan. Contoh bahan kimia, sebatian azo, tartrazina yang berwarna kuning dan sebatian trifenil.